Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, you all, today I nak share sikit, nak review lah. Review barang, ni barang ni. Boleh nampak? Pernah tengok barang ni? Barang ni kegunaan dia untuk buang double side tape. Ni saya nak tunjuk apa orang panggil, praktikal pun tak ada, double side tape kat saya. Baik, tapi cara penggunaan dia kena syarat dia kena ada ni lah, apa orang panggil, handrail. Tak kira lah cordless ke, wireless ke, ada wire ke, tak ada wire ke, cara dia punya pusing buang double side tape tuan-tuan. Baik, macam mana? Macam biasa, pasang kunci, setting dia sini je lah. Tuan-tuan tengok tak mana yang tuan-tuan rasa nak buang, yang ada tu lah, yang ada double side tape, yang melekat kuat kan. Terus tuan-tuan, syarat dia kena ada yang ni. Nice sikit lah. Barang ni kalau tuan-tuan nak, tadi saya tinggal dekat di bawah komen ke ataupun di dalam description. Saya tak jual, saya bagi tahu sahaja. Okey, terima kasih.